Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Puan Almizan binti Juremi, berumur 39 tahun, berasal daripada kampung Sungai Kelambu, Banting, Selangor, sudah berumah tangga dan mempunyai dua orang anak. Sepanjang bersama dengan Klinik Siti, saya banyak menggunakan perkhidmatan rawatan asma bagi kedua-dua orang anak saya yang memang mengalami hypersensitif. Di samping itu, suami saya pernah menggunakan rawatan ECG bagi mengesan masalah jantung. Ketika itu, Dr. Aini membuat surat rujukan ke Hospital Banting. Saya mula mengenali Klinik Siti sejak tahun 2001 dan saya percaya dan yakin dengan perkhidmatan dan rawatan yang ditawarkan oleh barisan doktor di Klinik Siti. Setakat bersama dengan Klinik Siti, daripada mula masuk, layanan mesra daripada staf klinik, penerangan yang begitu jelas dan teliti daripada barisan doktor dan ubat yang berkualiti yang dibekalkan kepada pesakit. Suasana di Klinik Siti begitu kondusif dan lebih baik selepas mengalami transformasi perkhidmatan pada tahun 2017. Kepada sesiapa yang belum dan ingin mencuba perkhidmatan di Klinik Siti, datang kerana bayaran yang dikenakan adalah setimpal dengan perkhidmatan yang diberikan.